Okay, belajar semua. Okay, video ni saya nak terangkan macam mana proses permulaan kita nak lukis. Apa sebenarnya yang kita nak buat yang sebenar-benarnya. Okay, yang pertama, kalau soalan dia tak nyatakan, sekarang soalan ni dia tak nyatakan pandangan apa ataupun jenis pandangan tambahan apa pun dia tak nyatakan. So, awak kena tentukan sendirilah ukuran yang mana yang awak nak nak pindahkan. Okay, first awak kena ingat awak di kalau soalan ni diberi awak sata tambahan. Yang ini nama dia sata tambahan. Okay, awak kena tentukan sata rujukan. Kalau ini XY 1, so awak kena tentukan XY. Okay, XY. Okay, sata rujukan awak tidak mungkin berada dekat sini. So, satah rujukan awak tidak akan berada di kawasan yang ada serong ni. Tak mungkin. So, dia akan berada dekat atas ni lah. Kalau dalam kes ni, berada di pandangan sini lah. So, awak kena tentukan lah satah awak. Okay. Kalau awak tengok betul-betul ni, keadaan dia. Okay, awak tengok betul-betul ni, keadaan dia. Kalau saya gerakkan, okay, katakanlah ini saya gerakkan XY. Okay, XY sini. So, satah rujukan awak mesti berada di sini. Saya terangkan semula eh. Keadaan dia, okay, ni XY awak. Ni sata tambahan awak. Sata tambahan awak. Okay, sekarang sata tambahan awak pusing sini. So, sata rujukan yang awak nak rujuk yang kat sini. Sama ada dekat luar, kat sini, kat tengah-tengah ataupun dekat sini. Okay, let's see. Katakanlah saya tunjuk. Saya pilih. Saya pilih kat sini. XY. So, ini satah rujukan saya. Okay. Satah rujukan. So, sekarang ni kita nak tentukan apakah jenis pandangan tambahan dia. Adakah pandangan tambahan kelebaran, kedalaman ataupun ketinggian. So, kita tengok yang ini. Okay. Kalau ini lebar, kelebaran. Yang ini ketinggian. So, tak mungkin pandangan tambahan awak, jenis pandangan tambahan awak adalah ketinggian dan kelebaran. Mestilah kedalaman. So, kedalaman. So, kedalamanlah yang akan awak nampak. Kawasan ni eh, kawasan dalam. Ini yang akan awak nampak. See, tengok sini. Okay, tengok kat sini. Okay, sini ya. Eh. Saya unjur. Okay, tengok eh kaedah dia. Okay, yang pertama ni mesti 90 darjah tau. Ha ni, tak 90 darjah. Ni, semua unjurkan ni. Ni. Semua ni. 1, 2, 3. Ha ni. Ujung-ujung dia semua unjurkan. Ini 90 darjah. Ha, kalau tak boleh, awak tengok betul-betul eh kat sini. Biasa saya letak kat sini je 90 darjah kan. Ataupun, awak boleh ambil pembaris. Ha, buat macam ni. 90 darjah. Mesti 90 darjah. Okey, 90 darjah daripada permukaan serum. Okay, sekarang kita pindahkan. Okey, kita pindahkan apa? Tadi kan kedalaman kan? Kan saya cakap kedalaman kan? So, pindahkanlah ukuran kedalaman awak ni. Ukuran kedalaman ni, pindahkan kat sini. Pindahkan. So, kita akan dapat kotak dia dulu. Kotak asas dulu dia kita dapat. Nampak tak? Ya. So, sekarang ini. Tu yang dikatakan awak nak buat ni. So kita nak nampak permukaan ni kan. Tengok. Tadi kan kita dah ubah. Kita dah pindahkan. Ini kita dah pindahkan. Nampak tak? Okay, nampak ah. So kita nak nampak. Cuma garisan putus-putus ni, hidden line ni kita kena buat juga. Pun buat juga. Okay. Terangkan semua garisan ni kita kena terangkan dia. Terangkan. Nampak eh? Terangkan semua garisan. Okay. Faham tak? Faham? Cuba yang ini pula. Okay. Okay. Sama kan? Yang ini sama. Okay. So, ini tinggi, ini lebar. So, jenis pandangan tambahan ni adalah kelebaran. Okay. Kita tentukan dulu paksi ataupun kita tentukan dulu satah. Okay. So, kalau ini adalah satah tambahan. So, satah rujukan awak berada di sini. Sama ada di bawah objek, tengah-tengah ataupun di atas objek. Okay, katakanlah saya letak kat sini. So, objek awak akan berada di sinilah. Di atas ni. So, sini X, sini Y awak. Macam tu. Ini adalah satah rujukan. So, nak lukis.
Okey, ini ingat ni 90 darjah. 45 darjah ni tau. Ni pembaris awak ni. Awak tak boleh pakai yang ni. Yang ni tak boleh. Ha, yang ni letak tak 90 darjah. Ha, ni pun tak 90 darjah juga. Tak boleh. Awak kena cari yang betul-betul. Mula-mula awak semak dulu. Ni 45 darjah ni. Ni sama kan? Okey, dia selari. Lepas tu awak pusingkan. Ha, dia jadi macam ni. Awak unjurkan semua garisan. Ha, kalau macam ni garisan semua saya dah unjur. Semua garisan saya dah unjur dah. Okey, semua garisan dah unjur. Okey, sekarang saya nak semua semua titik lucu ni saya dah unjurkan. Okey. Sekarang ni kita nak pindahkan. Okey, kedalaman kan? Kita nak pindahkan ini kepada sini. Pindahkan ni dalam. Okey. Lepas tu kita garis. Okey, okey. Kita garis lah. Okey, kita tengok. Ini teknik asas tau. Asas. Kalau sebenar-benar saya akan terangkan lebih detail satu per satu. Macam mana awak nak pastikan butiran, semua butiran awak nampak dekat mana? Ha, ni saya terangkan. Ni just saya nak tunjukkan saja. Bias-bias yang kiranya objek yang paling biasa lah. Nanti saya terangkan objek ni objek yang paling biasa lah. Kita nak tengok ni ya. Kalau dalam kat sini nampak A, B, C. So kawasan ni akan nampak A, kawasan ni nampak B, kawasan ni nampak C. Okay. So nanti saya akan tunjukkan contoh yang seterusnya. Okay.